guys. Alhamdulillah kita dah sampai hari seterusnya di Tamrap. Tamrap guys. Muslim food. Oh, dia makan nasi. Nasi campur pun ada guys. Ini harga dia. Harga nasi campur dekat Tamrap. Ni bahan-bahan dia lah. Campur guys. Obey, itu sedap eh. Itu sedap. Berapa? 100. Oh, bau cara. Bosan macam tadi kak. Okay. So. Berapa kak? 140. Ha. Ni berapa pak? Ini 70. 70. Yang ni 111. Ha. 140 ni 70. Bagi 70 lagi. Okey. Okey. Tamrap. Tadi ramai ke? Tadi ramai. Alhamdulillah dah kosong dah. Alhamdulillah guys, dah selesai makan. Kita terus ke Lee Garden Plaza untuk buat passport cover. Jom guys. Ini colour back passport. Semua colour. Ni logo. Ada contoh macam ni lah. Lepas tu satu nama, satu logo satu. Okay. Kita nak pilih. Pilih, boleh pilih. Kau orang pula. Okay guys, kita nak pergi Kim Yong Market. Nak hujan. Dah 3 hari duduk sini, panas. Hari ni nak hujan guys. Habis pasang payung. Pasang payung, pasang kemah. Thank you.
panah lagi lah. Panah? Lagi sejuk lagi ranggup bang. Bagus. Lagi sejuk? Belum tak air ya? Dah tu? Dia lagi sejuk lagi bagus. Belum tak air? Okey, betul bang. Terima kasih. Tapi tu sekilo ke? Old school. Ini zaman-zaman apa? Zaman dulu-dulu punya. Okay guys, sekarang kita pergi salah satu kedai ini, Nescafe. Okay guys. Jom minum dulu. Ya, kita singgah 7 Eagle, 7 E. Sedap lah kan? Sebab ada black pepper. Chicken kan? Yang ni hati-hati guys kan? Siap ada gambar. Ada gambar lagi tu. Pink colour guys kan? Pink colour. Mana? Tu. Nah, harga dia RM29. RM29 je guys. Yang kita ni mahal lagi. Apa ni? Burger seafood. Apa? Burger seafood. Ha, tu ada lambang seafood. Tu halal. Apa bang? Lebih kurang RM5 lah. Oh, ni orang kata sedap ni. Haa, ni apa nama? Chicken finger. Hot and spicy. Betul, halal. Yang ni berapa? Ni RM29. RM29. Dan ada RM3 free. Nanti kita belilah sebab. Oh, yang ni pun sedap tu orang kata. Tapi tak sedap. Pak lain tak ada. Ini yang mana? Yang ni. Ini pun dalam macam ni, double chicken cheese. Double chicken cheese guys. Yang ni mahal sikit guys. Sampai sebab 42. Ada cheese dia ada double lah. Ada double macam ni lah. Double macam yang tadi. Ini halal produk guys. Diorang ada rimah halal. Halal tu. RM36. Dispenser ais. Tidak. Ada dibekalkan dengan sos dia kan? Asam. Tak sos dia, sos bawah dia ada sos dari ada bekasan salad ya. Meiji coklat 12 baht. Ya, ada lagi kot. Kita beli ni kat ni. Kamu juga? Dengan mochi. Dina yang ni je. Jangan tak nak banyak-banyak sebab dia dah ada ramen.